tengok gambar Shira ni cantiknya. Kat mana ni? Ha, Nas jangan tak percaya pula. Ini sebenarnya bangunan sekolah tau yang pernah memenangi anugerah sekolah tercantik peringkat kebangsaan 2 tahun berturut-turut tau Nas. Wah, kreatifnya cikgu-cikgu sekolah ni eh. Memang sangat kreatif. So, apa kata Shira bawa Nas pergi tengok sekolah tu sendiri nak? Jom. Assalamualaikum, saya Cikgu Muhammad Hamidun bin Sadi, dikenali juga sebagai Cikgu Dons daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 16 Shah Alam. Saya gembira bekerja di sini kerana mempunyai satu pasukan bekerja yang sangat hebat yang membolehkan saya berkarya dan mendidik pelajar-pelajar saya dengan lebih bersungguh-sungguh. Latar belakang tentang bagaimana kekuatan saya peroleh inilah sebenarnya berdasarkan daripada beberapa bahagian, antaranya ialah daripada segi pentadbiran, daripada segi rakan sekerja, dan yang paling kuat memberi ilham kepada saya ialah anak-anak saya, iaitu anak-anak didik saya. Kita dah tahu sekarang ni laman maya sangat banyak, dan saya melihat di situ berdasarkan kepada negara-negara luar yang mempunyai prasarana yang cantik dan dipelbagaikan. Jadi itu memberi ilham kepada saya dan memberi kekuatan. Dan untuk makluman semua, sebenarnya sekolah ni dah berusia 30 tahun. Sebab kata orang kalau dah tua tu kita kena touch up lah dengan lipstick sikit, dengan celak sikit, dengan eyeshadow sikit. Banyak impact dia. Yang pertama, diorang mula suka datang sekolah dan rasa bangga dengan sekolah yang ada. Sampai pelajar ex-student saya pun ada yang telefon saya, "Cikgu, kami nak datang sekolah lagi, rindu dekat sekolah." Dan ada yang sanggup untuk membantu saya dengan rakan-rakan saya yang lain menceriakan sekolah. But I have proved it bahawa apabila sekolah cantik dan dibuat bersama-sama dengan pelajar, hasilnya sangat sesuatu yang mengejutkan. Pelajar tak conteng, pelajar gembira, pelajar seronok datang sekolah. Sekolah kami telah berjaya menangi beberapa anugerah yang agak besar juga di peringkat kebangsaan negeri dan juga daerah. Antaranya, kami pemenang memenangi pertandingan mural MIU Anjuran MIU FOS dengan mendapat anugerah RM15,000. Dan kami juga pernah mendapat anugerah inovatif bagi pertandingan keceriaan. Dan saya sendiri mendapat anugerah Jemari Emas. Dan yang terbaru, saya telah terpilih sebagai ikon guru negeri Selangor. Wah, memang layak dapat anugerah kan? Pandai cikgu tu menghias. Betul Nas, bukan sekadar pandai menghias tapi juga serba boleh. Boleh mengacara, boleh menyanyi, boleh berpantun. Senang cerita kalau cikgu ni pergi majlis, memang dia boleh buat semualah. Ya ke? Contohnya? Okey, jom kita tengok. Jom. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Okey, untuk anda berdua sebagai pengantin baru, cimalah gambus jodoh. Harap lebih ramai individu di luar sana menjadikan Cikgu Don sebagai contoh. Betul tu. Jadi sekian sahaja episod IQ Didik minggu ini. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Bye. Bye.